Marilah kita semua bersatu, pakat terserlah harapan jitu. Setiap masa berganding bahu, demi PSSSKSP terus maju. Pada detik yang mulia ini, mari sama-sama kita hayati dan renungi kisah
kedua putera bersaudara, iaitu kisah Bani Adam, perbalahan pertama manusia. Saya berasa amat teruja dan gembira lah. Lepas buat tu rasa macam lega sikit lah daripada sebelum ni macam berubah. Lepas tu saya nak ucapkan terima kasih lah kepada Ustazah Atira kerana telah melatih saya dan penerajuk acara. Lepas tu hakim-hakim. Terima kasih.